Episod kali ini akan berfokus kepada faktor-faktor kemunculan nasionalisme di Asia Tenggara. Nasionalisme ialah perasaan cinta pada bangsa dan negara yang membawa kepada gerakan membebaskan tanah air. Antara faktor-faktor kemunculan nasionalisme ialah dasar penjajahan barat, pengaruh agama, karya kesusasteraan, sistem pendidikan, kemunculan golongan intelektual, pengaruh media massa, sistem pengangkutan perhubungan dan pengaruh luar. Faktor-faktor kemunculan nasionalisme di Asia Tenggara ialah dasar penjajah barat. Dasar ini menimbulkan perasaan tidak puas hati terhadap rakyat tempatan Asia Tenggara. Penduduk Asia Tenggara juga tidak diberi peluang melibatkan diri dalam sistem birokrasi barat. Malah, dasar ekonomi penjajah juga menindas rakyat tempatan. Contohnya, sistem tanaman paksa yang dilaksanakan di Indonesia dan sistem polo di Filipina. Kemasukan imigran juga menyebabkan penduduk tempatan tidak mampu bersaing dalam bidang ekonomi. Contohnya, penjajah Belanda membawa masuk imigran Cina ke Indonesia. Selain itu, wujud jurang sosial yang ketara. Penjajah menganggap bahawa diri mereka berada dalam kelas yang tersendiri. Mereka hanya bergaul dengan pihak tertentu sahaja. Contohnya, dengan golongan bangsawan tempatan dan golongan pegawai kerajaan berpendidikan barat. Pengaruh agama turut memberikan impak yang besar ke atas perkembangan nasionalisme di Asia Tenggara. Agama telah berjaya menyatukan rakyat tempatan untuk menentang penjajahan, pengaruh kebudayaan barat dan agama Kristian. Penyatuan ini dimanifestasikan dalam bentuk gerakan pembaharuan. Contohnya, gerakan islah di tanah Melayu dan Indonesia. Penentangan juga dapat dilihat dengan penubuhan persatuan. Ini seperti persatuan Belia Buddha yang ditubuhkan di Burma pada tahun 1906. Agama Kristian juga menyatukan penduduk peribumi Filipina. Mereka dianggap sebagai penganut kelas kedua. Faktor seterusnya ialah karya kesusasteraan. Karya ini menyampaikan mesej kesengsaraan dan kekecewaan terhadap penjajah. Contohnya di Filipina, novel Noli Mi Tangere karya Jose Rizal dan novel Putra Gunung Tahan karya Pak Sako di Tanah Melayu. Di Indonesia pula, pengaruh karya cerpen Chairil Anwar bertajuk Kerikil-kerikil Tajam dan Kemakam Bonda amat berpengaruh sekali. Faktor pencetus seterusnya ialah berkaitan dengan sistem pendidikan. Penjajah mengamalkan sikap pilih kasih. Pendidikan sekolah vernakula kurang kemudahan pendidikan. Pendidikan hanya terhad kepada pihak tertentu sahaja. Contohnya, golongan elit dan penduduk bandar. Malah sikap pilih kasih ini juga ketara di dalam memperolehi jawatan dalam pentadbiran penjajah. Misalnya, di Tanah Melayu, lepasan sekolah vernakula sukar untuk mendapatkan pekerjaan berbanding lepasan sekolah Inggeris. Golongan intelektual juga turut memberi sumbangan yang bermakna kepada kemunculan semangat nasionalisme. Mereka didedahkan dengan idea falsafah Barat dan Islam ketika melanjutkan pelajaran ke Eropah dan Asia Barat. Mereka telah memimpin gerakan nasionalisme di negara masing-masing. Pada peringkat awal, perjuangan mereka hanya menuntut taraf hidup bangsa mereka dibela. Pengaruh media massa akhbar dan majalah juga turut berupaya menyebarkan idea nasionalisme kepada rakyat tempatan. Pihak penjajah merasa terancam dengan pengaruh media massa yang menggugat kepentingan politik mereka. Di Tanah Melayu, antara yang berpengaruh ialah Al Ikhwan, Saudara, Warta Malaya dan Majlis.
terdapat juga faktor sampingan yang lain. Antaranya ialah perkembangan sistem pengangkutan dan perhubungan. Perkembangan jalan raya dan jalan kereta api memudahkan pergerakan rakyat untuk bertemu pemimpin nasionalis. Perkhidmatan telegraf dan telefon memudahkan hubungan dalam kalangan mereka. Seterusnya, faktor yang terakhir ialah pengaruh dari negara luar. Kejayaan Jepun menewaskan China pada tahun 1895 dan Rusia pada tahun 1905 telah memberi keyakinan kepada pihak nasionalis untuk menentang penjajah. Malah, perjuangan Mahatma Gandhi di India juga turut memberi inspirasi kepada rakyat Asia Tenggara. Selesai sudah perbincangan kita tentang faktor-faktor kemunculan nasionalisme. Perkembangan nasionalisme di Asia Tenggara dapat dibahagikan kepada dua tahap. Setiap tahap mempunyai ciri dan bentuk gerakan yang berbeza. Ciri-ciri tahap pertama ialah penentangan masyarakat secara terbuka, bersifat setempat, tidak mempunyai organisasi. Isu yang diperjuangkan ialah isu kebudayaan, agama dan hak pribumi. Gerakan dipimpin oleh golongan yang berpendidikan Barat dan Asia Barat. Mereka lebih menekankan kesedaran politik, menuntut hak dikembalikan serta taraf hidup diperbaiki. Mereka tidak berjuang untuk menuntut kemerdekaan. Adakah perjuangan pada tahap pertama menghasilkan kejayaan? Sebenarnya, perjuangan tahap pertama kurang berkesan. Pada tahap kedua, perjuangan nasionalisme lebih tersusun dan mempunyai matlamat yang jelas. Antara ciri-ciri tahap kedua ialah gerakan bersifat radikal, mempunyai organisasi atau pertubuhan politik, dipimpin oleh golongan berpendidikan Barat, menuntut kemerdekaan, ingin membentuk kerajaan sendiri yang berdaulat. Berdasarkan perbandingan ciri kedua-dua tahap yang kita buat tadi, maka jelas bahawa matlamat perjuangan kedua-dua tahap ini adalah sama, iaitu untuk membebaskan tanah air daripada cengkaman penjajah. Sebenarnya, ada satu negara di dunia yang tidak pernah dijajah oleh mana-mana kuasa Barat atau Timur. Adakah anda tahu negara manakah yang dimaksudkan itu? Sudah tentu negara gajah putih, iaitu Thailand. Walaupun negara Thailand tidak pernah dijajah oleh mana-mana kuasa, namun nasionalisme tetap muncul dan berkembang dengan pesat di negara ini.
Sebagai rakyat Malaysia yang taat setia, kita hendaklah sentiasa mempunyai semangat patriotik dan jati diri yang kukuh. Kemerdekaan yang kita capai hendaklah terus dipertahankan agar negara kita tidak lagi dijajah oleh mana-mana kuasa. Baiklah, sampai di sini sahaja. Jumpa lagi.